Boleh mula. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada pesyarah yang berhormati Prof. Madya Dr. Osman Muhammad Yusof dan juga Tito, Puan Desi. Sekarang kumpulan kami akan mengutangkan cara menggunakan ataupun CPP yang mana kami merancang untuk projek sebuah sama-sama nak kandang iaitu TASKA yang lebih nama TASKA Permataku. Kumpulan kami terdiri daripada saya sendiri, Mak Khazal bin Sunib, Nurul Syahra binti Ismail, Sahira binti Azhari dan juga Nurul Janah binti Jaafar. Kumpulan kami berhasrat untuk membuat sebuah projek taman sekolah kanak-kanak iaitu TASKA, di mana proses pembinaan ataupun pertumbuhan TASKA dan sepanjang operasinya tertakluk kepada Akta Taman Sekolah Kanak-kanak 1984, di mana kata ini telah meletakkan garis-garis panduan yang harus diikuti dalam membina sebuah TASKA. Di mana TASKA sekarang ini sebagai institusi penjaga kanak-kanak yang menerima kanak-kanak di bawah umur 4 tahun. TASKA juga dari aspek piagam penanggannya, dia memberi khidmat asuhan dan juga perkhidmatan asuhan dan juga menyediakan kemudahan asuhan, seperti tempat tinggal, tempat penjagaan, tempat tidur, memberi makan dan juga perkhidmatan asuhan iaitu mendidik dan menjaga kanak-kanak itu sendiri. Dan pihak TASKA juga menjaga, mendidik kanak-kanak dengan berpandukan garis panah yang telah ditetapkan oleh Jabatan Pendidikan Masyarakat, di mana kami harus meliputi perkembangan seimbang kanak-kanak dengan aspek kognitif, perkembangan fizikal dan emosi. Terdapat beberapa objektif utama yang ingin dicapai oleh kumpulan kami dalam perlembagaan projek TASKA Permataku ini, iaitu objektif utama ialah untuk memberi perkhidmatan asuhan iaitu perkhidmatan penjagaan kanak-kanak di bawah umur 4 tahun, dan juga objektif seterusnya ialah menyediakan kemudahan asuhan iaitu kemudahan asuhan seperti kemudahan tempat tinggal yang di mana kanak-kanak diasuh, kemudahan rutin mereka seperti kemudahan tempat tidur, makan, kemudahan tempat permainan dan tempat didikan di dalam bangunan TASKA itu sendiri. Dan yang ketiga ialah objektif kami untuk mengaplikasi perkembangan seimbang kanak-kanak, di mana seperti yang ditetapkan oleh Jabatan Pendidikan Masyarakat yang menetapkan perkembangan kanak-kanak yang harus dititikberatkan ialah seimbang dan aspek kognitif dan perkembangan fizikal dan emosi. Seterusnya ialah latar belakang dengan kami, iaitu yang mana nama tambahan kanak-kanak kami ialah TASKA Permataku. Kami mengambil nama TASKA Permataku kerana permata itu sendiri yang bernilai dan berharga. Oleh itu kami menganggap setiap kanak-kanak itu adalah bernilai dan berharga, di mana mereka harus dididik daripada kecil dengan sebaik-baik didikan supaya mereka dapat menjadi seorang yang cemerlang pada masa hadapan. Kemudian alamat projek kami iaitu TASKA Permataku ialah nombor 2 Taman Pekaka, Taman Sri nombor 2 Taman Pekaka, 14300 Limbong Tebal, Limbong Tebal, Taman Saudara Seberang Prime, Pulau Pinang. Okey, bentuk syarikat kami adalah perkongsian iaitu seramai 4 orang dan modal kami RM70,000. Okey. Seterusnya ialah logo kami. Okey, ini adalah logo TASKA Permataku. Fungsi matahari untuk menghindari kehidupan ini memberi gambaran bahawa kami menyediakan perkhidmatan asuhan dan kami berobjektif untuk menyemai nilai-nilai bumi dalam kehidupan kanak-kanak. Okey, fungsi pelangi yang berbagai warna memberi gambaran bahawa kami memberi ya menekankan perkembangan fizikal kanak-kanak yang seimbang dalam aspek kognitif dan perkembangan emosi jasmani. Okey. Tiga awal melambangkan tiga pegangan ataupun moto utama kami, iaitu perlindungan, penjagaan dan pengasuhan. Manakala
part orang kanak-kanak melambangkan di mana kanak-kanak bila, iaitu kanak-kanak sendiri yang akan diterima dan untuk diasuh. Seterusnya, saya akan menyerahkan bulan khususnya kepada sahabat saya, iaitu Roshada. Mengatakan seterusnya. Assalamualaikum kepada Prof. Usman dan juga Menezi. Sekarang saya akan membentangkan struktur pembahagian kerja dan taska pembantuku. Dia ini dikuatai oleh pengurus dan penyedia, iaitu saudara Rumah Faizan, yang bertindak dan berperanan untuk menentukan harga tuju perjalanan taska. Seterusnya adalah bahagian perkhidmatan dan teknikal dan bertindak sebagai pengasuh satu, iaitu saudari Nurjana binti Jaafar. Beliau berperanan untuk mengawal ewal perjalanan taska dan juga membantu dalam mengasuh dan menjaga kanak-kanak yang berumur dari 0 sehingga 2 tahun. Dan seterusnya saudari Suhaida binti Azhari yang bertindak sebagai bahagian keuangan dan pentadbiran, iaitu sebagai pengasuh dua, di mana memantau diri masuk dan keluar duit dan juga mengaudit akaun taska kami. Dan juga sebagai pengasuh dua, iaitu membantu mengurus dan mengasuh kanak-kanak yang berusia dari 2 tahun sehingga 4 tahun. Dan yang terakhir itu saya sendiri, iaitu bertindak sebagai bahagian pemasaran dan pengurus dapur. Saya berperanan untuk mempromosikan dan mengkaji keperluan pasaran taska. Dan juga sebagai pengurus dapur dalam menyediakan hidangan dan makanan yang sesuai dan seimbang kepada kanak-kanak. Okey, dari segi sumber, terdapat 5 sumber dan keperluan dalam projek ini, iaitu tahun masa. Masa yang kami peruntukkan adalah selama 120 hari, lebih kurang 17 minggu. Dan untuk memastikan matlamat dan objektif projek tercapai, kami perlu ada perancangan dari segi masa. Seterusnya adalah modal. Modal adalah sebanyak RM70,000. Daripada modal ini, kami peruntukkan untuk membiayai projek taska. Dan seterusnya adalah dari segi sumber manusia. Sumber manusia diperlukan untuk menguruskan kelangsungan projek. Tenaga manusia ini kami punya ibadah seramai 4 orang dan akan bertambah bergantung kepada keperluan taska. Seterusnya ada peralatan dan kelengkapan projek taska, di mana kami memerlukan peralatan dapur, peralatan pembelajaran dan sebagainya. Dan bangunan adalah lokasi projek taska pemandangku yang terletak di Taman Seri Sarjana dan di salah sebuah rumah di Taman Seri Sarjana. Seterusnya anggaran belanjawan. Modal yang kami peruntukkan untuk projek taska pemandangku adalah sebanyak RM70,000, di mana RM40,000 kami peroleh daripada modal daripada setiap individu dan pemuda kami, dan baki RM30,000 adalah daripada pinjaman persendirian. Perbelanjaan permulaan untuk taska motor kuala sebuah RM30,700, di mana kami peruntukkan untuk permulaan perbelanjaan untuk perantara perniagaan, penyelenggaraan, finish, perbelanjaan deposit rumahan dan sebagainya. Dan kami menjangkakan ramalan pendapatan kasar kami setahun dan RM97,800, di mana kami menggunakan bayaran untuk kanak-kanak yang berumur dari 0 sehingga 2 tahun sebanyak RM350, dan kanak-kanak yang berusia dari 2 tahun sehingga 4 tahun ada sebanyak RM350. Seterusnya ada lokasi dan saiz projek. Lokasi projek taska ini ada di tempat teras jenis 2 di dekat fas 1A jenis A Taman Seri Sarjana di Bontebal, Pulau Pinang. Ini merupakan salah sebuah kawasan perumahan yang baru dibina di kawasan di Bontebal, yang mempunyai pelbagai kemudahan dan mempunyai ketersampaian yang baik, di mana apa yang kami dapati, terdapat sekolah iaitu SMK Tunku Abdul Rahman, terdapat masjid, pejabat kesihatan dan juga adanya institusi pendidikan ISM. Dan seterusnya ukuran
Tasik adalah 25, 65 dan Kuasa Rata adalah saya kerja telefon dan sedih. Sebenarnya saya serahkan ini adalah gambar lokasi dan juga kemudahan yang ada di sekitar Taman Sri Saryana. Sebenarnya saya serahkan kepada sahabat saya sendiri. Assalamualaikum, bersama sejajar kepada Rosmai dan Mr. Z. Saya Suhaida binti Azhari akan meneruskan perbincangan ini. Okay, saya akan meneruskan mengenai kajian pasaran. Okay, kajian pasaran amat penting dalam projek pembangunan. Okay, pertamanya kami kami telah mengkaji kat situ bahawa persaingan di situ adalah minimal. Berdasarkan pemerhatian yang telah kami lakukan di sana, hanya terdapat satu sahaja taska di situ, berdekatan di situ yang bernama taska itu adalah taska cinta bestari. Okey, jadi seperti yang saya katakan tadi, rumah itu adalah kawasan baru. Jadi masih tiada taska yang dibina di situ. Jadi kami mengkaji bahawa apabila kawasan itu taska itu dibuka, maka akan ada keluarga yang nanti akan berbina di situ mencari kawasan taska yang berdekatan dengan perumahan mereka. Seterusnya adalah kajian kami dan peningkatan wanita ibu yang berkerjaya. Seperti kita tak ketahui, dunia moden ini dan di sana juga ada kawasan yang boleh dikatakan sebagai kawasan bandar, ramai ibu yang telah bekerja. Jadi apabila mereka telah bekerja, mereka akan mencari taska untuk menjaga anak-anak mereka. Seterusnya adalah peningkatan perkhidmatan pengasuhan kanak-kanak. Okay, ibu bapa rumah suka menghantar anak-anak mereka ke taska kerana di taska kita akan ada aktiviti harian, tidak seperti di rumah-rumah yang mereka boleh hantar seperti cari aktiviti yang terancar lah. Seterusnya adalah lamaran kos perkhidmatan yang semakin bertambah. Okay, seperti yang kita tahu, semakin tinggi proses urbanisasi di sebuah bandar, maka semakin tinggi bayaran yang diperlukan untuk membayar perkhidmatan taska. Mengikut temuramah kami bersama seorang pengusaha taska, dia mengatakan bahawa dalam sekarang belanjaan untuk membayar taska ini adalah sebanyak RM250 hingga RM280 untuk sebulan. Seterusnya adalah melalui strategi pemasaran. Okay, strategi pemasaran amat penting bagi kami supaya kami dapat menarik ibu bapa untuk menghantar anak mereka ke taska kami. Okay, pertama, kami akan melakukan risalah dan flyers. Okay, melalui risalah dan flyers ini, kami akan edarkan di kawasan-kawasan perumahan di situ, di setiap rumah atau di kawasan-kawasan berdekatan di situ. Kami juga akan menampar risalah atau flyers itu di tempat-tempat tumpu orang ramai seperti di klinik kesihatan ataupun di sekolah-sekolah berkaitan dengan situ. Okay, risalah ini kami akan tunjukkan kelebihan taska kami dan maklumat di taska kami. Seterusnya kami juga akan menampak kain tau ataupun banner di hadapan taska ataupun di tepi taska itu dan ke kawasan dia di kawasan yang strategik dengan meletakkan dengan meletakkan nombor telefon ataupun maklumat mengenai taska kami. Seterusnya, melalui iklan di internet, kami akan mewujudkan satu blog di internet mengenai taska permata ku ini. Dan di blog itu kami akan meletakkan organisasi kami punya organisasi dan juga kami akan meletakkan aktiviti harian di dalam blog itu supaya ibu bapa lebih mengetahui apa yang akan anak mereka lakukan di sana. Okay, seterusnya kami juga akan menggunakan laman sosial Facebook ataupun Twitter untuk menarik lebih ramai ibu bapa berkomunikasi dengan kami supaya mudah berkomunikasi dengan kami. Seterusnya ialah keperluan kerja. Okay, keperluan kerja ini bermula daripada permulaan perancangan, pelaksanaan, pengawalan dan penutupan projek ini. Okay, permulaan di sini kami telah memilih ahli pasukan terlebih dahulu. Setelah memilih ahli pasukan ini, kami telah memilih tajuk untuk projek ini, iaitu kami telah memilih projek taska. Seterusnya kami telah meletakkan visi dan misi yang akan kami lakukan serta matlamat projek ini. Seterusnya ialah perancangan.
seperti yang kita tahu, ketahui, perancangan amat penting untuk sesuatu projek itu berjalan dengan lancar. Okey, kami telah menyelesaikan tugas apa yang kami perlukan, seperti di mana dan bagaimana kami nak dapatkan maklumat tersebut. Kami juga membentuk jadual dan perbelanjaan dan dari mana kami perlu mendapatkan modal itu. Seterusnya ialah pelaksanaan, yang ini amat penting. Dimana kami telah memulakan kerja ini dengan melawat tapak dan taska. Kami juga telah mengumpul maklumat dengan pergi ke agensi dengan pergi ke agensi-agensi kerajaan seperti di Jabatan Kebajikan Masyarakat, pihak berkuasa tempatan, Jabatan Kesihatan dan juga Jabatan Bomba dan Penyelamat. Seterusnya kami telah menaik laporan itu dan langkah pengawalan kami menyemak semua kerja yang telah kami lakukan. Dan kami juga akan mengambil pasti apa yang kami kerja yang kami dah lakukan dan kerja yang kami belum laksanakan. Sebenarnya kami membuat pembetulan jika ada sebarang kesilapan. Sebenarnya pada tempat okay, kami kumpulkan semua organisasi dan kami lampirkan dan kita, kami menghantar laporan ini dan membentangkan laporan ini. Sebenarnya kami menggunakan masukan dan mendapat pengalaman daripada projek ini. Oh, ini adalah gambar-gambar yang gerak kerja kami pergi ke menjalankan kerja ini lah, macam ke Jabatan Kebajikan Masyarakat, ke Jabatan Kebajikan Masyarakat juga, CIMB untuk maklumat loan dan ni pemaju perumahan dan yang ini pemaju perumahan dan di sana adalah Jabatan Kesihatan. Dulu ada 3 minit. Projek di mana ini adalah catatan kami. Okey, secara keseluruhannya kami melakukan aktiviti iaitu sebanyak 13 aktiviti daripada aktiviti pertama sehingga aktiviti ke-13 ia memakan masa tidak lebih daripada 120 hari. Okay, sebagai contoh macam aktiviti yang pertama kami hanya memerlukan dalam 7 hari sahaja. Okey, kemudian berikutnya sehinggalah kurang daripada 100 hari sebenarnya. Selain daripada catatan, kami juga telah menyediakan beberapa jadual sebagai rujukan, contohnya seperti jadual menu harian. Maknanya kadang-kadang di sini akan diberikan makan sebanyak 4 kali sehari, maka tak adalah akan timbulnya persoalan ataupun statement daripada ibu bapa yang mengatakan bahawa anak mereka tidak cukup makan. Dan bukan saja, malahan kami juga telah membeza-bezakan menu mengikut minggu serta mengikut hari agar kanak-kanak ni tidak jemu. Ini adalah contoh-contoh menu untuk minum pagi, makan tengah hari dan minum petang. Seterusnya pula dengan jadual aktiviti. Kadang-kadang di taska kami juga bukan sahaja diberikan masa yang cukup untuk menyusu dan berehat serta tidur. Malahan mereka juga turut diisi kegiatan sehari mereka dengan aktiviti-aktiviti yang berfaedah. Contohnya untuk kanak-kanak yang berusia 3 tahun, mereka diberikan ruang untuk berorigami, memainkan warna, bercerita dan menekan kanak-kanak yang berumur 4 tahun ke juga mereka diberi aktiviti mereka di-upgradekan sedikit. Contohnya petang mereka ada ikhrok dan cahaya kubah semain. Okey, seterusnya saya akan menerangkan tentang plan kontingensi. Plan kontingensi ini merupakan langkah apabila langkah yang patut kami ambil apabila berlakunya sesuatu kecemasan ataupun sesuatu perkara yang berisiko. Okey, yang pertama ialah apabila berlakunya kebakaran, taska kami dilengkapi dengan alat pemadam api serta tangga yang spesifikasinya telah mendapat kelulusan daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat yang boleh digunakan sebagai tangga kecemasan apabila berlakunya kebakaran. Dan manakala alat pemadam api pula digunakan sebagai langkah awal untuk memadam kebakaran sementara menunggu pasukan penyelamat. Dan seterusnya ialah kecederaan dan kecemasan. Taska kami juga dilengkapi dengan peti kecemasan di mana peti untuk merawat di mana terdapat ubat-ubat yang untuk merawat luka kanak-kanak sebelum kanak-kanak ini dirujuk ke pejabat kesihatan daerah seberang Perai Selatan yang berdekatan dengan taska kami. Seterusnya bagi mengelakkan mengelak dan mengesan kecubuhan, kami juga telah memasangkan CCTV di sekitar taska di mana di luar serta dan di dalam taska. Serta kami juga telah memasang jeriji besi di setiap pagar dan setiap pintu bagi mengelakkan berlakunya pencerobohan. Baiklah,
sebagai penutup, syukur Alhamdulillah, akhirnya dengan izin dan rahmat Allah SWT dapat kami menyiapkan CVP ini dengan jayanya. Dan ucapan jutaan terima kasih diucapkan kepada Prof. Madia Dr. Osman Muhammad Yusof serta tutor kami yang telah banyak membantu dalam menyebarkan idea sepanjang proses kami menyiapkan CVP ini. Dan harapan kami amatlah besar agar ia banyak membantu kami apabila kami bergraduasi nanti, insyaAllah. Sekian, terima kasih. Okay, very good. Tentang apa nama tadi, bajet tadi, pulangan dia RM97,000. Saya tengok perbelanjaan tadi. Patah lagi, patah lagi. RM97,000 tu dah tolak gaji? Tak. Itu adalah ramalan pendapatan. Ialah pendapatan. Pendapatan tapi kalau tolak revenue, tolak perbelanjaan semua tu, itu hasil ke atau ni? Ini pendapatan kasar kan? Perbelanjaan permulaan RM30,000, modal RM70,000 kan? Jadi saya macam tak apa nampak ni. Modal RM70,000, perbelanjaan permulaan RM30,000. Itu untuk sebulan ke untuk setahun? Setahun. RM30,000 je setahun perbelanjaan ni. Eh? Perbelanjaan tadika tu, untuk makan, minum, elektrik, air semua tu. Pada tingkat permulaan. Permulaan tu bila? Permulaan waktu peringkat pra-operasi di mana gaji tak ada lagi. Tapi bila dah beroperasi ada tak anggaran dia? Macam pemilik dari Tok Faizal, bila tu apa, chef kita, saudara kan, Nurul kan? So semua gaji semua tu dah ada buat perkiraan tak dalam? Ada dekat dalam sini. Tapi tak nyatakan dalam? Okey. Pendezi dia dan tersalah. Okey, penutup. Last kali apa yang nak cakap selain daripada itu? Faizal? Tadi Nurul dah ini kan? Okey, just for 1 minute sah. Eh? You all yakin benda ini boleh laksana kan? Alhamdulillah lah, melalui khusus perancangan dan projek ini kami dapat belajar. Okey, bukan yang itu. Maksud saya projek ni, cadangan ni, pada pandangan you boleh dilaksanakan tak? Pada pandangan saya, projek taskar ini boleh dilaksanakan. Maksudnya tidak mustahil sebab kami pun sudah nampak perjalanan, cara pengurusan, kami dah interview, merawat, mencari maklumat. Kami dapat nilai yang tidak banyak kesukaran untuk menubuhkan sebuah projek taskar. Malahan ia sangat menarik kerana selain daripada kami dapat memberi kemahiran kepada masyarakat, kami juga mendapat pendapatan, kami juga dapat mempelajari kemahiran dalam projek taskar ataupun perniagaan yang lain. Okey, terima kasih. Terima kasih banyak. Ya. Yeah.